Okay. Hey, mana my handbag? Laura. Is it your nose? Nenek, berapa tu semua kos belanja? Alif. Dah ada logo shoot. Baik, Atuk, Alif. berapa semua belanja kos ni? Dia pro ni. How much is the cost so far? Dah lebih 8,000. 8,000 tu, tangki tu untuk pergi beli sendiri ke? Dia sendiri How much that? 3. angkat apa? 19. Jangan. Tangki dengan pam kita plus lah. Okay. Dia dah bagi debuk pun semua sekali repair pun dah tahu dulu. Budak tu ambil upah dia yang sama buat tandas Oh, ya Tuhan. 2.6. 2.6. Itu tahu di sana. You buat Atuk buat saliran baru ke atau you just ikut the mangkuk on top? Kamu tak tahu macam mana juga. Oh yes, saliran tu seperti itu kan. Semalam kita buat 17 Julai ni. Dia punya bol dia dah pergi kat sana. Bowl 600 sangat. Rento. Semalam kita buat benda ni. Okay. Kita akan boleh dengan question tu. Lalu gaduh dengan mak kau pagi. Asal? Berebut. Stream Baca dah tak berjangkung. dah mula di grup. Gobet pun dah mula. Jadi kalau Dah korang lagi. nak recording, Abang ni dah start kelas. jadi kalau korang nak recording, buka dah kita YouTube tu. Okay. Seperti kapet pun dah berhenti. Amin. Mana kawan awak? Where's your friend? Sekarang sama sekarang sama. Assalamualaikum. Orang tengok nak wiring dengan piping tu ni. Puan agak awal tak datang lagi. Wiring, piping, kemudian motor ada 3 nak. Satu tak boleh ada yang besar bakal. Di mana Dia dah satu repair tu lah. baru. Yang lama tu lagi kita buka. Kemudian untuk yang tangki baru ni satu lagi motor. Tapi tidak berpasang lagi. Itu dia bebas. Itu yang penting yang besar sikit. Motor beli dekat kedai hardware tu mahal sikit. Okay. 1,100. Boleh beli pada kawan dekat tu. Baru dapat 900. Motor apa? Motor Depan. pump. Same capacity. Motor tu masuk. Bang. Where's your charger? My charger is here. Nak jadi. Your phone charger. Oh, my phone charger. Hold on. Baru start ke ni? Hello, baru start ke ni? Itu pun kan, dia akan berikan. Most of them have already entered. You buat kelas siap. Orang boleh tahu. Doktor. Dia tahu ada juga. Your this one. What? One Rose is texting me. Really? Yeah. She just texted me.
Okay. Ya. Alright. Baru 4 minggu start. Apa nak? Baru 4 minggu belajar kat UiTM macam-macam hal. Jom. Amin. Where's your friend? Ha? Where's your Tu friend? dah masuk dah. Tu dah masuk dah. Tak, yang saya tanya gitu. Oh, sekejap. Saya cakap your lover. Where's your lover? Sekejap. Hey, your girlfriend lah. No, because I don't want any lagi. Yalah. Si the worst lover. Lagi tak sempat. Wow. Okay. Alright. Therefore, we're going to start from where we left off yesterday. Yesterday, we did the entirety of question 1 for July 2017. We are going to do question 2 now. Going to copy paste the questions here. Apa nak? Besar je lah. Saja je nak. Ini yang soalan mana dia? Supaya Soalan 2 yang kita sama kita buat semalam, yang 17 Julai kan, kita buat soalan 2 pula. Itu je lah. Mesti. Kita cover cepat-cepat. Mesti dia kata pengikat dia pun dia mesti. Alright. Given fx equal to x squared plus 1 over x, use the definition of derivative to find f prime x. Hence, find f prime 2. I believe everyone remembers the definition of derivative. For derivative, we are going to do for differential derivative, we're going to do lim h approach 0 for f x plus h minus f x over h. Okay. Our main goal is to remove this lower h. So we are going to first figure out our terms. Our fx is like this. So f x plus h is equivalent to, we substitute x plus h into the equation, squared plus 1 over x plus h equals, do we want to expand or not? Maybe we don't expand for now, but later we can expand later. Limit h approach 0 f limit h approach 0 x plus h squared plus 1 over Why lah so obvious banyak? so anda tahu mana? All level animals common one. I never see before, Mama. We're using soalan tahun 2017 Julai 2017 soalan 2 Julai 2017 Julai 2017 in this message. Bukan tak dapat tapi Hai. Okay. takut tak boleh 1 beri perhatian kat dia. 1 over x plus h, this big bracket, minus, our fx is x squared plus 1 over x over h. So from here, we're just going to expand everything. Masih apa-apa jadi nanti orang tak Equals boleh nak bagi limit h approach 0, our x plus h squared, that will be x squared 25 plus 2hx plus h squared. Right, so we're going to put it in there.
x squared plus 2hx plus h squared Itu nenek. Kali pertama dah tu minus x squared plus 1 over h plus x Apa hal? over, Apa yang menarik perhatian? oh wait, Gelagat dia. just a bit, plus 1 over x plus h Dia tahan minus dragging. x squared plus 1 over x over h. Here we can cross out x squared because this is a bracket. If we bring this negative here, it will also become this positive will also become a negative. So after crossing everything, we're left with limit. What happened to my pen? Tak boleh. We're left with limit Dia tak ada kata orang apa kata orang. h approach 0 Tak ada, tak berlumba tak boleh macam tu. 2hx Dia lumba tak boleh lawan dia. plus h squared Dan itu orang tak ada kena. plus 1 over x plus h minus 1 over x over h. Saya kat situ saya. Dia masih lagi saya ikut dia. Itulah juga besar dia. Tak boleh bangun. Kalau dia dah bangun lambat, dia bukan macam kita mantap. Dia relax. Right now, Dia tak boleh, dia punya bangun tu lama. plus 1 over x plus h minus 1 over x Dia masukkan dalam kaki lagi. divided by h. Kerana dia bawa pergi tadi. Dia rasa dia. Kan? Malah siap. Tak ada yang dia. Kat rumah. Angkat-angkat batu. Masa kat rumah mana? Masih pandai kayu-kayu kaki semua. Tak sempat nak kemana. Malam dia habis. Kan semalam. Pada tadi datang lagi di tempat ketahan tanah. Batu-batu yang saya simpan hari tu. Belum. Yang buat wiring dengan We do something orang real lain. Dan Indo dia buat dia buat konkret tinggi dengan batu. h approach 0 Kalau dia boleh pajak-pajak tak boleh orang lagi. x Ini nama ajar. over h plus h squared over h plus 1 over x plus h over h. Oh, okay. H over h plus 1 over x over h. Common je. Ha? Saya separate sebab saya tengah buntu macam mana nak hilangkan benda ni. Pernah aku bagi yang dekat simbol lab lah. Boleh? Sekejap aku hantar kau yang simbol lab. Air lupa awak dah minum. Belum lagi. Sampai. Nak terakhirkan awak. Dia saksi kat orang lain. Tak apa, tak payah. Tak apa. Ha? Tidak memerlukan. X plus h. Orang boleh ketik tapi tak orang macam-macam tak nak. 1 over Tak payah. hx Tapi kalau plus dia h squared. bubuk je. 3 hari tu yang berpindah. One over hx. Tahun ni Nina tak menantu getah. Menipal tu. Tak cuti setahun. Tak cuti tahun ni. Boleh pula
Boleh lah. Sebab kalau tak cuti, dua kali lah menyala tahun ni. Awal tahun dah itu ni, akhir tahun tak nak. Nak rehat. Hari tu dapat buat Google Meet. Dapat buat apa? Hari tu masa bincang dengan pensyarah, tukar khusus tu. Okay. Tidak lagi satu kan kalau kelas dia masuk maksudnya pelajaran yang berhubungan pensyarah itu tak akan. So the method that we're going to employ is to multiply the lower h with x over h, the bottom and top parts with x over h, with x plus h. That way, we are able to remove the need. We are able to remove this bottom part. Why is my pen so weird? Okay. So limit h equals 0 to hx plus h squared plus 1 over x plus h minus 1 over x over h. And then you times it with x plus h over x plus h, because both of this becomes 1 times with that. Alright, equals to limit h equals 0 24 pensyarah masuk dalam meeting itu. Ingatkan kita kelas 2hx tapi rezeki lah 24 pensyarah. Kena cakap dengan pensyarah semua. Alim ni orang ni macam mana. we're going to times it Apa kekurangan dia. x plus h. Memang kena semua tahu. Ruang-ruangnya juga tak pelik lagi. Memang Bila berhadapan. Okay. tak sebab memang Because just now this is x plus h squared, we can, ini adalah if we times it with another x plus h, we can become x plus h cubed. So just gonna put it there, x plus h cubed itu yang punca ni plus tanya lagi satu rasa elok dia di sana walaupun oh wait, we already cancelled it out, so we can't do that. memang bagus untuk jabatan tu. Okay, 2h, let's do it one more. 2hx plus 2hx times x is 2hx squared. 2hx squared, and then h squared x, no, times h, plus 2h squared x plus h squared x kalau macam you punya course ni dia ada plus h squared x dia ada gabungan you belajar kimia dan you belajar plus h cubed maksudnya dunia biologi ada, dunia kimia ada, you ada plus 1 50 compared to dengan yang microbiology ni memang because we already times this with this minus 1 over minus x plus h over x, maximum 90 saja. Maximum lah. and then the lower one it will become h x plus h equals the limit of h approach 0. So dia orang ni risau sebab We can combine this together, so that would be 2hx squared plus 3h squared x plus h cubed plus 1 minus x over x plus h over x. Because we split this among the two. And then we can over with h, x plus h. Kongsi uniknya, pensyarah microbiology pun dekat dalam kongsi.
After this is what we can just compute this as 1, and then we can easily cross these two out. So it will become limit h approach 0 2hx squared plus 3h squared x plus h cubed plus h over x over h x plus h. Now we can compute the limit of limit h approach 0. Jawab semua soalan doktor. Dia cabar lagi doktor lagi ada. Wait, h plus h. Tapi kos yang ni orang tak ramai, 25 orang je. Sebab bila 25 orang dia nak fikir lama. Sebab kalau dia nak tak minta, kalau dia nak tak conference macam tu, dia nak tak tahu. Kenapa Allah bagi dia ni tu kan, so dia nak tak tahu. So bila tahu, Jolly lepas tu dia tanya, kalau lepas ni habis, boleh tak dia pergi ke microbiology? Sekali pendidikan microbiology kata lebih pada boleh. We have to do something else first. Dia akan lebih spesifik dan sebab dia dah lebih kepada environment. Try to interpret this thing kepada here. environmental biology lah. So orang kata lagi spesifik lah. Lepas tu alih dia boleh 2hx. alih dia boleh gelap. How does h become x? H plus x. Ayat yang lupa main dia orang lah. Apa yang pen? Jadi protein tu kan dia bagi dua. Dia boleh gelap tapi syarah dia tau. Amin. Okay, if that's what you say, I can be. It's Desmos, right? Hold on. I'm gonna... Panjang sangat question dia kalau Desmos kan. Yeah. Short question Sekejap. So this is Desmos, right? Itu simbol lab apa? Oh, sorry, simbol lab kan? Orang tak ada orang, yang bayar. Hold up. Dia dah harap kan. Dia terus Tahu. set value. Tapi dia darab dengan apa? That's the thing. Like, when we turn this into this, how does hx become x cubed? Itu yang aku tak tahu, tak faham cara dia. H becomes x, h plus x. That's a bit weird. Try myself. Orang suku-suku. Dari sekolah setengah, kadang 40 berkeluar. Dari sekolah 35 berkeluar kedai. Lambat sikit kadang. Dia kalau hari weekend lagi lah, lagi lambat balik. Aku lagi lambat dia. Lambat, kadang aku sebelah pun sampai rumah aku kan. Kadang dah lebih, asyik pun. Orang sebab dekat. Apa simbol lab? Orang tekan 10 minit dah. Basic. Dan tegak air apa nak timpang. Depan tegak pasal timpang. Orang dekat bajar lagi. Limit h Dekat 1 minit ni. Dia pun tak tahu. Orang bakar transfer ni tu kedai. Orang minta uji basi tak? Apa ni Anas nak minta kat dia? Tukar transfer kedai dekat uji basi. and then we're going to Nak pergi Makota. Nak pergi Lagi dekat ni kan? Sama je. sebab diorang nak pakai. Saya cakap diorang power 2 saya nak cakap nak explain nak kerti. Diorang nak cari star baru kat sana. Tapi orang cakap dengan punya manager cakap plus 1 over x plus pada h. atau star baru kerja kat diorang. Orang nak kena benda tu. Orang suggest dengan manager. Plus 1 over Apa kata misal yang mana ada x plus staff h. lama yang dah biasa pergi kedai besar. Lepas tu kata awak nak kan cakap boleh juga dekat saya Minus rumah. our Tak fx apa plus saya our tanya kalau lepas x dapat squared apa. Tak ada duduk kedai asal lagi aku plus semua 1 over dekat traffic light x ni.
Dekat sampai yang tempat tu waktu tu masih tu. Tu parking sakit lah. Sebab parking dia Lepas dia penuh. besar sikit parking. Kita pergi tu ni apa? Masuk balik pergi ambil ubat. Farmasi. Tu masih tu. Lepas tu masih. Buka. Tak apa lah, orang suka pindah tenang. Eli banyak pengalaman. Tenang esok. Dia pindah. Dia sama je. Beza kedai kecil kedai besar je. Yang dekat ujung pasir tu kecil. Dia besar. Besar. Dia tak ada besar. Kita sana macam kedai wine sekarang ni. Orang fikir kerja sale. Sale orang tengah drop sekarang ni. Sebab tak ada orang. Sebab situ dah pekan mati lah. Pukul 8 dah tak ada orang. So sale dah drop sekarang ni. Tu pun kena cut manpower. So sebelum kedai tu dengar-dengar khabar nak tutup. Okey. Sebelum dia tutup, baik aku minta dia satu dulu. Selamatkan diri dulu. So orang tu kau cek kedai yang jenis stable. Kebetulan sana pula yang jaga member orang juga. Orang yang cikgu yang ajar orang dulu. So dapat tanya dia, kau nak aku sana? Cakap, boleh juga, kau pun okey. Tak apa, aku boleh tanya meja aku. Tengok dia kata. Kan, pelik kan dekat simbol lab kan. Aku tak tahu macam mana dia multiple yang benda tu. Kat bawah tu dia jadi H plus X. Dia terbalik kan. Aku tak faham. Terbalik. Maksudnya? Alright. Take five. Kita pindah tempat. Minta maaf ya. Boleh. Silakan. Rumah Ingat dulu. Leceh dah tengok. Orang minggu depan bawa cuti dengan Syah serentak. Minggu ni cuti dah habis dah. Cuti sampai Jumaat. cuti dah habis maksudnya. Cuti untuk minggu ni dah habis. Ada chair nak? Minggu depan bawa cuti balik. Itu pun hari Sabtu Ahad kita cuti. Bawa. Sabtu Ahad cuti. Sekarang minggu ni memang dah tak cuti lah. Sampai hari Jumaat kita bawa cuti balik. Sabtu. Jumaat last kerja tak tahu cuti balik. Bukan orang cuti minggu ni. Sebab kan pelik nak tu tak jadi. Aku dah buat report nak tukar jadual lah. Daripada posit aku diam je ni. Malas nak tukar dia balik. Company yang dulu partner dia.
Okay. Lagi senang kan? Okay. Lepas tu pindah tempat. Okay. Pindah ke tempat yang lagi senyap. Aman. Ini open, ini turun the aircon. Right. Setiap ada masalah.
Jadi ni HX tambah H. Jadi macam mana kita boleh dapat yang macam Tak ada simple? lip ke sini. Hmm. S tambah H squared plus 1. Skip lah. Bro. Yo. Memang bro. Real. Definition of derivative. Tapi nak fikirkan mungkin mudah. Okay. Apa tadi? S squared tambah 1 over X. B. X squared tambah 1 over X. Kalau kita jadikan dia guna differentiation biasa, dia akan jadi 2x tambah x negatif 1, dia jadi negatif 1 x negatif 2. Ataupun Mana nampak kau je ni. ha? Mana nampak kau je. Ha? Tak, memang tak nampak tu Memang kamera kau je yang nampak screen. Oh bro, lupa tukar scene. Okay. Jadi kalau kita guna differentiation biasa, dia akan dapat benda ni kan. So persoalan dia adalah macam mana kita boleh dapat dari sini ke sini. Kita dah ada dekat sini. Kot. Okay, kita ada X kita kat sini 2x tolak 1 over x square. Macam mana dia boleh dapat x square ni?
pengang. Jadi kita move on kepada topik kita baru belajar. Use implicit differentiation to find the gradient of the... soalan tadi. Skip semua pengang. Tapi kalau nak recommend soalan daripada pasien lain yang lagi mudah, boleh kot. B. Use implicit differentiation to find the gradient of the tangent line for y cubed plus 2 sin x sama dengan 4y at the point pi 2. Gradient of the tangent line. Gradient of the tangent using So kita nak dy dx dia. Sudah cakap. So gradient of the tangent line, ini bermaksud kita nak cari dy over dx. Dy over dx. Okay, so we're going to write down y cubed plus 2 sin x equals 4y. D over dx y cubed plus d over dx 2 sin x equals d over dx for y. We get y cubed becomes 3y squared times dy over dx plus 2 sin x, we move the 2 to the front, so it becomes 2 cos x equals 4. y squared dy over dx plus, equals 4 minus 2 cos x dy over dx is equivalent to 4 minus 2 cos x over 3y squared. So this is our dy over dx. It's very simple. You just needed to move it around. Because if we remember everything, when we d over dx y times y, the y is just moved to the top here, so it becomes dy over dx. That's it. That's the reason why there's dy over dx. So we move this back and then we divided everything by 3y squared. Next, we want to find it at the point pi 2. So this will be our x, this will be our y. To cos pi is -1. When x equals pi and y equals 2, dy over dx equals 4 minus 2 cos pi over 3 2 squared equals 4 minus 2 -1 over 3 times 4. -2 times -1, 2 times 1 is 2, negative, positive 2
equals 4 plus 2 over 12 equals 6 over 12 equals 1 over 2. So our gradient of the tangent line is 1 over 2. This means that for a tangent line y equals mx plus c, that is touching the graph at the point pi 2. The gradient is 1 over half. M is 1 over half. That is what it means by this question. Everything alright? Nak tanya boleh tak? Boleh? Kenapa yang dy dx untuk 4y tu cancel out? dy dx untuk 4y mana? Yang equation nombor 2. Yang tu. Betul-betul. Oh, jap bro. Ah. Bro. Dia jadi 4 dy over dx. Okay. Salah. Tak berasa. Alright. Dia akan jadi 3y squared dy over dx plus 2 dy over dx minus dia akan jadi 3y squared dy over dx minus 4 dy over dx sama dengan negative 2 cos x. Okay. Itu pada benalah ni. Perasan, minta maaf ya. Jadi kita boleh simplify ni jadi 3y minus 4 dy over dx sama dengan negative 2 cos x. Lepas tu kita boleh gerakkan ke bawah. Dy over dx sama dengan negative 2 cos x over 3y squared minus 4. So, when x equals to pi and y equals to 2, dy over dx equals to negative 2 cos pi over 3 2 squared minus 4 equals negative 2 times negative 1 over 2 squared 4 times 3 12 minus 4 equals to 2 positive 2 over 6 equals 1 over 3. Alright, so the answer is 1 over 3. Therefore, the gradient here, m, 1 over 3. Hopefully that's correct this time around. Cos pi tu negatif 1 je. Cos pi negatif 1. Sebab kalau kita tengok graf part, kita tengok graf cos, dia macam ni. Kan? Dia akan mula macam tu. Dia akan mula macam ni. Ni pi. Lepas tu akan naik balik. Jadi ni adalah 2 pi. Kalau sin pula dia akan naik atas. Kalau sin pula dia akan naik atas macam ni. Naik atas, naik bawah. Jadi ni kosong kan? Kosong, pi, 2 pi. When sin equal
when sin equals 0, when x equals 0, sin x jadi kira dia sin 0 equals 0. Tapi cos 0 sama dengan 1. Ini 1, ni negatif 1. Ni kosong. Sin pi pula sama dengan kosong. Cos pi sama dengan negatif 1. Jadi kita sampai 2 pi ni, sin 2 pi sama dengan kosong. Cos 2 pi sama dengan 1. Oh, kalau cos pi saja dia negatif 1. Kalau cos 2 pi sama dengan 1 means kalau ada value depan pi tu, dia akan jadi positif lah. Tak juga. Sebab kan dia oscillate. Jadi kalau cos 3 pi dia odd kan. Cos 3 pi dia akan turun balik. Dia akan turun balik satu turn. Dia jadi negatif balik. Dia jadi negatif 1. Cos 4 pi dia akan jadi positif 1 balik sebab dia satu cycle. Dia separuh cycle balik. Kalau sin pula dia satu apabila pi over 2. Ni pi over 2. Lepas tu yang ni dia akan negatif 1 at 3 pi over 2. Satu soalan ada. Apa? Macam mana kau tahu semua benda tu? Aku curious lah. Sebab saya ingat graf dia. Kau tahu. Dia masa asasi kita kena ingat graf dia. Kita buka Desmos sekejap. Memang kau hafal dia punya graf? Habis tu kiranya kita orang kena hafal dia punya graf ni. Kalau dia baik kalau hafal. Tapi dia baik kalau kau hafal graf. Tapi kalau awak hafal value je, tak ada masalah. Dia hanya dia ikut cara awak belajar. Kalau saya belajar, saya hafal value je. Hafal basic value lah. Jadi contohnya cos 0 sama dengan negatif 1. Awak hafal benda tu. Lepas tu cos 1 sama dengan apa? Cos pi sama dengan apa? Sin pi sama dengan apa? Jadi awak hafal je value-value basic macam tu. Sin x. Tapi kalau dekat calculator cos 0 sama dengan 1 bukan negatif. Sana lah. Sekejap. Sin x cos x. Boleh nak. Tapi betul. Untuk cos kan? Sekejap. Kita tutup benda ni. Cos. When x equals to pi, y equals to negative 1. Cos x equal to negative 1. Cos when x equal to pi, when x equals to pi, cos x equal to negative 1. Boleh baca dekat sini. Kalau when cos x equal to 0, when x equal to 0, cos x equal to 1. Ni apa? Boleh nampak dia plot kan? Satu, dua, tiga, 4, 5. Jadi ni kira satu cycle. Kalau buka sin pula, dia terbalik.
pi over 2 baru dia 1. Awak boleh je ingat value-value ni. Saya memang belajar guna visual. Itu personal cara saya suka belajar. Jadi kalau saya belajar guna visual, saya akan lukis graf tu dulu. Baru saya ingat, oh okay. Saja, kita buka 10x pula. X kalau 10 pi 10 to pi dengan 10 0 dia akan tetap jadi kosong. Tapi dekat pi over 2, 3 pi over 2 dia akan jadi infinity. Lepas tu value dia pula diverging. What sec x? Sec x kiranya inverse of cos. Jadi awak nampak yang dia sentuh semua tempat dekat cos, tapi dia diverging dekat tempat yang lain. Kalau cosec x, dia opposite sign. Dia sentuh sign, sec tu dan sign. Cosec. Jadi ini apa yang dia maksud bahawa 1 over cos masuk sec bersama dengan sec, sebab dia sentuh dekat tempat-tempat ni. Kalau cosec dia 1 over sin. Kalau 1 over tan dia cotan kan, cot x. Kita buka tangent, dia jadi 1 over x. Dia sentuh dekat 1 at pi over 4 dengan 3 over 4 pi. Dengan tempat-tempat ni. Wah, Falan kira je semua benda ni. Yang tangent taklah. Yang tangent kadang-kadang macam hafal. Tapi yang sin dengan cos memang hafal. Okay. Sin cos memang wajib kena hafal. Okay. Amin. Paper mana pula? Kita cuba. Sekejap boleh. Aku nak salin yang tadi je. Boleh tak? Oh boleh. Yang ni kan? Alright. Orang lain ada tak soalan? Ada. To capture. Okay. Orang lain ada tak soalan? 3 kuasa 2 tolak 4. Apa tu 12? Lepas Zoho kat pintar. Ambil ni Alip, soalan dekat chapter Alip. Soalan chapter. Dekat mana kertas dia? Dekat chapter. Ada tu, aku dah assign kat kau tadi. File dia. Yang implicit lah. Chapter 2 differentiation manual. Okay. Jom. Download. Sekurang-kurangnya kalau kita buat dekat sini dia mudah sikit lah. Kan? Sekejap, saya buka balik Indo Capture. Mana implicit? Okay, bawah lagi differentiation, derivative of function, composite function,
Solve paling mudah. Sum and difference. Product. Lepas tu portion. Mana implicit? Oh. Implicit dekat base 55. Kita dah belajar ke chain rule? Chain rule. Sekejap aku nak kena korek balik. Ingat tak? Tak pasti Alif. Wah, lupa tu. Rasanya kita tak belajar chain rule. Pursuit rule ni. Chain rule bukan belajar. Belajar. Oh, kita belajar sekejap je. Kira ni kita dah tahu dah chain rule ni. Okay. Faham. dy over dx sama dengan dy over du darab du over dx. Okay. Kira ni kita guna composite function je. Tapi macam tu cantik juga. Okay, implicit. Main mula. Dah makan. Tapi kita dah buat semua soalan kan? Tak boleh buat balik Lek, sumpah. Buat balik. Serius. Buat balik. Okay. Boleh je. Kita buat cepat-cepat. Oi. Jangan cepat sangat Lek. Okay. Got it. Find dy over dx if x cube tambah y cube sama dengan 3xy by using implicit differentiation. Okay. Ini mudah saja. Sekejap. Sikit salah kan. Okay, find. Kenapa kamera saya dekat belakang? Benda ni. Situ. Terap dekat atas. Baru tunjuk. Okay. Sekali betul kan? Okay. Find dy over dx if x cube plus y cube sama dengan 3xy by using implicit differentiation. Jadi mudah je. Jadi kita akan letak d over dx dekat semua term ni 1, 2 dan 3. D over dx x cube tambah d over dx y cube sama dengan sama dengan d over dx 3xy. Okay. Yang ni dia akan guna power rule. UV prime tambah VU prime. Jadi kita akan settlekan bahagian kiri dulu. Ingat, kalau awak nak buat benda Allah di mana dia ada banyak term, awak settlekan dalam 1/1. You have to split up your problem into smaller, more manageable chunk in order for it to be easier. So, we are going to settle the left side first. Left side. Okay. d over dx s cube sama dengan 3s squared. Boleh buat terus kan? Boleh congak. Sebab kita guna x and x tolak 1 kan?
Okay, d over dx y cube pula, dia akan jadi 3y squared darab dy over dx sama dengan, okay, now we can, Asal dia kena dy over dx. sebab d over dx y sama dengan dy over dx. D over dx y squared sama dengan 2y dy over dx. So, dia hanya sebab benda ni je, sebab dia darab je. Darab yang atas je lah. Sebab dia ada darab yang dekat atas ni, yang dia tambah term. Satu lagi sebab kalau kita buat satu lagi sebab dia d over dx, dia tak ada y. Oh, kiranya d over dx tu tak ada y, so kita darabkan y masuk ke dalam tu lah. Pushing. Okay, sama dengan kita buat power rule kita, di mana u kita adalah 3x, jadi u prime adalah 3, v prime 1. Jadi u v prime plus v u prime. U kita 3x darab v prime 1 tambah v y dy over dx y v prime adalah 1 dy over dx. Lupa. Okay. Y. Jadi 1 di 3x darab dy over dx tambah v kita y times u prime darab 3. Jadi sama dengan 3x squared plus 3y squared dy over dx sama dengan 3x dy over dx tambah 3y. Dari sini, from here we know that we want in our end result to obtain dy over dx. So what we can do is to move terms that have similar ending to one side and everything else to the other side. So kita akan gerakkan 3x ke sini, dia akan jadi negatif, dan kita akan gerakkan yang ni ke depan, dia akan jadi negatif juga. So kita tulis balik, sebab ni positif, daripada ni positif 3, dia jadi 3y squared dy over dx tolak 3x dy over dx sama dengan sini 3y tolak 3x squared. From here we can simplify because both of these have dy over dx. So we can get 3y squared minus 3x in bracket dy over dx is equivalent to 3y minus 3x squared. And then we are going to divide
by this. So we move this below here. Or in a sense, we are going to divide it by 3y squared minus 3x squared. Minus 3x. We divide both sides by 3y squared minus 3x. So it will effectively move this down here. So dy over dx is equivalent to 3y minus 3x squared over 3y squared minus 3x. From here we can simplify one last time where we cut the 3. Potong 3. Jadi end result kita dy over dx sama dengan y minus x squared, y squared minus x. And in the answer scheme, we get y minus x squared, y squared minus x. So that is the final answer. Everything alright? Boleh. Boleh. Do you want to write it down? Dah. Okay. Alright, the next one would be question 2. Given x squared y plus 3xy cubed minus x equals 3, find dy over dx by using implicit differentiation. So, what I'm going to do here is chunk it up. We already know that chunk it up and give everything that we already know. We already know that d over dx 3 is 0 and d over dx x is 1. So, we can safely move all of this to the back. This, and then we're going to move this to the back as well, because so that we have our equal sign here. That way it will be much easier and a bit less confusing instead of moving everything afterwards. So we can rewrite d over dx x squared y sama dengan d over dx negative 3 xy cubed minus saya nak dapat tu. Let's just move the minus outside. Easier. Okay, so negative d sama dengan negative d over dx 3 xy cubed minus d over dx x minus d over dx 3. Oh yeah, for d over dx, the reason why it becomes 1 is because d over dx x sama dengan dx over dx. So next 1. That's it. Okay. Boleh repeat balik tak? Ha? Boleh repeat balik tak? Yang d over dx tu. Kalau macam mudah, d over dx x darab x kan, awak akan darab x di ke atas. Awak akan letakkan x ni ke atas sama dengan dx over dx. Kalau kita simplify dia jadi 1 sebab atas dengan bawah sama kan. Itu sebabnya. Tapi kalau d over dxy, kita akan gerak ke atas, dia jadi dy over dx. Tapi benda ni berbeza. Jadi kita tak boleh substitute further.
Kecuali kalau dia d over dy. Kalau darab y sama dengan dy over dy. Sama dengan 1. Tapi kalau d over dy kita darab dengan x, dia akan jadi dx over dy. Dan kita tak boleh buat apa-apa dah. Itu cara mudah dia. Alright, back on track. Dah salin dah kan? Dah salin dah kan? Dah le. Okay. Okay. So, let's continue. D over dx, x squared y. Alright. Dekat sini kita akan guna power rule. Kita akan guna product rule 2 kali. Sekali dekat sini, sekali lagi dekat sini. So, we are going to write it down here. U equals x squared. U prime equals 2x. V equals y. V prime equals dy over dx. This is for first half. And then for second half, u equals 3x. U prime equals 3. V equals y cubed. V prime equals 3y squared dy over dx. So this goes here. Okay, remind me later to explain this with chain rule. Sebelum kelas kita tamat, saya akan ajar korang chain rule, okay? Alright. Dekat sini kita akan settlekan chunk ni dulu. So, dengan menggunakan product rule, uv prime sama dengan vu prime, kita akan dapat u x squared darab v prime dy over dx tambah v y u prime 2x sama dengan negatif u negatif 3x negative 3x v prime times 3y squared dy over dx plus v y cubed u prime times 3 minus d over dx x sama dengan 1 minus d over dx 3 sama dengan 0. So let's rewrite everything. X squared dy over dx plus 2xy sama dengan negative 9 xy squared dy over dx minus 3y cubed minus 1. Okay. Right now, we just have to move the terms that we want to the places that we want. Wait.
Did I break my earphones? I didn't, right? Yeah, I didn't. Okay. Alright, let's continue. We're going to move this part here, and we're going to move this part here. If we had the equal sign here, that means we had to move a lot more things to the other side, and that would be a hassle. So by putting the equal sign here, we are able to simplify a lot of stuff. So we're going to move this one here, and we're going to move this one here. The polarity will be reversed. Negative become positive, positive become negative. So we write x squared dy over dx plus 9x y squared dy over dx sama dengan negative 2xy minus 3y squared minus 1. Okay? And then we are going to simplify this because both of these have the term dy over dx. So we open bracket x squared plus 9xy squared dy over dx equals negative 2xy minus 3y squared minus 1. And then now we can move this part down here. So it will become dy over dx equals negative 2xy minus 3y squared minus 1 over, because we divide both sides by x squared plus 9xy squared, this part cancel out, and then this part will be remain. So it will become over x squared plus 9xy squared. And when we open the answers, we get the correct answer. Hold on. We get 1 minus 2xy minus 3y squared over x squared minus 9xy, which is the same like this. Wait. Minus 1. Oh, this has to be plus 1. Plus 1 because the equal sign, because this 3 has already been at the equal sign. Oh my god, what happened to my mouse? This is like two. Page. Seriously, lagi? Alamak. Oh, games. What is lagging?
Okay, now it's clean. Alright. So just now we got the answer a bit wrong because this equals this x this number 3 had this x was already negative. This x was already negative, so moving it this side it becomes positive. Forgot, didn't notice. So we will change that. It becomes plus 1, plus 1, plus 0. Plus 0 because this is also positive. Plus 1, plus 1, plus 1, plus 1. Okay. And then if we move this to the front, it will become correct lah. The answer that was given is 1 minus 2xy minus 3y squared. Over x squared plus 9xy squared. So it's roughly the same. It's just that the order is a bit weird, but it's fine. Alright. Any questions? Setakat ni okay tak? Lek, macam mana yang 3y cube tu jadi 3y square? 3y cube jadi 3y square. Salah tulis juga. Kan? Y cube jadi 3y square, weh. Salah tulis juga. Okay. Sebab malam. Apa? Dah pukul 12 malam. Kan? Betul. Y cube darab 3. Pasal hotel lagi setak tapi Hotel Bima. Ini bezakan hot. 3y square, y cube, 3y square. Betul lah kan? 3y cube. 3y cube. Okay. Jadi mungkin dah cepat sikit kot. Chasing time. Screen. Find dy over dx. Kalau tak sempat next time pun boleh. No. Tak boleh. We gotta finish this. Boleh. Okay. Find dy over dx if 1 over x plus 1 over y is sama dengan 1 by using implicit differentiation. So sebab 1 ni kalau dy over dx 1 sama dengan 0, yang ni sama dengan 0, jadi kita akan gerakkan benda ni terus ke sebelah. Okay. So d over dx 1 over square root x plus d over dx 1 over square root y 1 over square root y. Kita hilangkan benda ni. Kita hilangkan benda ni. Equals negative d over dx plus square root y tambah 1. And then we can start from here. So the thing that I tried that day was to straight away convert this to power 4. So it will become d over dx 1 over square root x bermaksud x power negative 1 over 2. Kan? Betul tak? Equals negative d over dx y negative 1 over 2. dy over dx 1 plus 0. Okay. D over dx x negative 1 over 2. If we move it down here, if we process this first, we process the left one first, we are going to get negative 1 over 2 square root x negative 1 over 2 minus 1.
negative 1 over 2 minus 1 is negative 3 over 2 equals d over dxy, right? So negative, positive. Negative, positive. Negative. We're just going to do it because it's easier to see. 1 over 2 y, negative 3 over 2, and then times dy over dx. So negative 1 over 2 x negative 3 over 2 equals 1 over 2 y negative 3 over 2. So we're going to segue a bit. What does x over negative 3 over 2 even mean? If we take this negative, it will become 1 over x power 3 over 2. Right. And then we are going to get for 3 power 2, for x 3 power 2, the top part will become the power, the bottom part will become the square root number. So it becomes square root x cubed. Channel it. Alright, we are going to repeat back the thing that I taught in class that day, where AM plus AM times macam mana? The thing that I taught in school, that is A M N sama dengan A bracket M bracket N, and is also equal to A N M. Or A M times A N. Kita guna example 2. Okay, 2 power 6. Kita letak dekat sini 2 power 2 3. Kita dekat sini 2 power 3 2. 2 power 3 2 power 2. So 2 power 6 apa? 2, 4, 8, 16, 32, 64. 64. Okay, 2 power 2, 4. Power 3, 4, 16, 24. 4, 16, 64. Sama dengan 64. 2 power 3, 2, 4, 8. Sama dengan 8 power 2. 8 darab 8, 64. Sama 2 cube darab 2 square. 2 cube 8 kan? 2 square 4. Oh, jap bro. Okay, ni ignore. Tapi senang cakap dia macam ni. Dia sama dengan 2 3 darab 2. Okay, baru betul. So ada 64. Nampak semua ni 64 kan? Sebab dengan row ni M dengan N dia boleh disusun dekat mengikut apa-apa cara. Dia akan darab macam tu juga. Jadi contoh ni 2 darab 2 darab 2 darab 2 darab 2.
Macam ni contohnya. Dia nampak daunting, tapi dia boleh disamakan dengan 2 darab 2 darab 2 darab 2, ataupun 2 darab 4, 2 8. Oh tak, dia darab kan, bukan tambah. 2 4 2 dengan 2 kuasa 4. 2 kuasa 4 adalah 2 4 8 16. Dengan 2 kuasa 16 macam tu dah. Jadi kenapa X 3 over 2 dia akan jadi 1 over square root X cube. Ini kerana kalau awak tengok X 3 per 2 ni, kalau tengok negatif 3 per 2 ni, kita boleh split dia kepada 3. Negatif 1 darab 3 darab 1 per 2. Dan kita tahu apa efek 3 ni akan ada dekat X. Dan sebab dia darab, kita boleh susun mana-mana arah kita boleh susun, dan dia akan letak value yang sama. Jadi kalau X 3 per 2 X over 1, dia akan jadi 1 over X kan. Kita hilap, kita pangkah 1, kita pangkah 1 over, kita pangkah tolak 1, tinggal 3 over 2. Lepas tu kita pangkah 1 over 2 ni sebab dia akan jadi square root kan. Kita pangkah over 2 ni, tinggal 3. Yang 3 ni dia akan jadi cube. Kita boleh bahagikan negatif 3 per 2 ni jadi 3. Ni. Dan dia akan direflect dalam X kita. Ini juga bermaksud 1 over square root X cube adalah sama dengan square root S cube. Dan pada masa yang sama, dia akan sama dengan X square root X. Sebab benda ni adalah square root X square. Yang ni kita boleh potong jadi X terus kan. Jadi dia boleh disamakan dengan X square root X. Tahu tak? Dia semua main persamaan je. Okay, kita pergi balik. Okay, jangan lupa dy over dx. Jadi negatif 1 per 2 darab dengan 1 per square root X cube sama dengan 1 per 2 darab 1 per square root Y cube dy over dx. Jadi kita boleh letakkan 2 dekat sebelah ni. Dia jadi negatif 1 per 2 square root X cube sama dengan 1 per 2 square root Y cube darab dy over dx.
lepas tu dari sini kita boleh gerakkan benda ni, kita boleh terbalikkan benda ni, kan? Saya akan putar benda ni. Saya akan putar benda ni, dia jadi 1/2 square root y cube darab dy over dx sama dengan -1/2 square root x cube. Okay. Sekarang kita akan bahagikan semua ni dengan 1/2 y cube. Sebab tu dia akan cancel out dekat sini. Manakala yang ni, kalau kita bahagikan dengan 1/2 square root y cube, ini bermaksud bermaksud sebab kita bagi benda tu, kan, bagi 1/2 square root y cube. Ini bermaksud kalau kita tukar ni kepada darab, benda ni akan shift ke atas. Dia akan jadi square root y cube. 2 square root y cube. So, kita buat balik. dy over dx sama dengan -1 ni kekal, -2 square root y cube over 2 square root x cube. Kita boleh potong 2 sama dengan negative square root y cube over square root x cube. Dan jawapan kita pun sama. Jawapan kita adalah negative square root y cube over square root x cube. Dia bentuk lain, tapi seperti kita dah bincang tadi, form ni sama bentuk dengan form ni. Betul. Seperti kita bincang tadi, form ni sama dengan form ni. Jadi, tak ada masalah. Kau boleh present mana-mana je. Asalkan dia sama. Sebab dia memang sama value pun. Okay. Kita nak buat last. Saya padam benda ni. Boleh? Boleh. Okay. Padam benda ni. Kita padam benda ni. Kita padam benda ni. Ada orang kat chat tu. Sebab tak masuk asasi aku. Okay. Kita buat yang last. By using implicit differentiation, find dy over dx if sin x squared y squared sama dengan x. Oh, dapat 12. You did. Okay. Jadi, kita akan buat d over dx sin x squared y squared x squared y squared x squared y squared sama dengan d over dx x. Okay. Sini kita boleh explain dah chain rule kita. Jadi chain rule kita senang cakap adalah
dy untuk apa-apa dy over dx dia sama dengan dy over du darab du over dx. Tahu? Okay, dia nampak pelik, tapi senang cakap kita akan assume jadi contohnya sin x kan, kita let x equals to u. Jadi kita akan differentiate x dulu, d over dx sama dengan 1. Itu akan jadi dy over du kita. Jadi dy over du kita akan jadi 1. Lepas tu sin u, kalau kita d over dx sin u, dia akan jadi cos u. Itu du over dx kita. Lepas tu kita kena letak benda ni lah balik ke dalam u. Dia akan jadi 1 darab cos x. Itu je lah. Itulah chain rule kita. Jadi kalau kita nak apply dekat sini, d over dx sin x squared y squared, dia akan jadi cos x squared y squared kan, campur dengan benda lebih. Dia akan campur dengan benda Allah dekat tepi. Saya dah buat sebenarnya. Cos x squared y squared darab dengan d over dx x squared y squared. Ini je chain rule kita sama dengan 1. Sebab d over dx x sama dengan 1. Jadi ini chain rule kita. Kita akan expand chain rule kita. uv prime plus vu prime. U kita x squared, u prime kita 2x, v kita y squared, v prime kita 2y dy over dx. Jadi kita tulis balik cos x squared y squared darab sure, cos x squared y squared sama dengan 2x squared y dy over dx sebab 2x sebab saya skip step. Saya skip step pula. Lupa pula. Okay. Okay. Cuba nak makan. Jadi U kita square, V kita 2y dy over dx. V kita y squared, U kita 2x. Because I don't know, I have camera on.
equals 1. Jadi kalau kita simplify, cos x squared y squared, gelap pula, darab 2 x squared y dy over dx tambah 2xy squared sama dengan 1. Dari sini, kita boleh nampak bahawa benda ni adalah satu term dan benda ni adalah satu term. Jadi, apa kata kita bawa benda ni dekat sini? We're going to bring this part here. So, it will become 1 over the thing. So, we will rewrite 2x squared y dy over dx plus 2xy squared is equal to 1 over cos x squared y squared. Okay? It's just a mini field. Mini field. 9 times. It comes with a lollipop. It's worth one. It's worth it. Hey. Hold on, eh? So, when we do this, 2x squared y dy over dx plus 2xy squared 1 over cos. Just now we already searched it up. It becomes sec, because on the graph 1 over cos like this, right? For sec it becomes like this. Like this, like this. So, it becomes sec x squared y squared. Right here, we can then do 2x squared y dy over dx equals sec x squared y minus 2xy squared, and then we can divide everything by 2x squared y, so it becomes dy over dx equals sec x squared y minus 2xy squared over 2x squared y. So that's the answer that I got. However, if you notice, the answer in the book is different. The answer given in the book in chapter 2 differentiation is much more different. That's because they multiply this thing, they multiply both sides by cos. So if we want to try to get the answer in the book, we are going to go back to this part here, and then we're going to make a new branch. Okay, so we're just going to multiply both sides by cos x squared y squared. So it will become 2
x squared y dy over dx cos x squared y squared plus 2xy squared cos x squared y squared equals 1. And then it will become 2x squared y cos x squared y squared plus equals 1 minus 2xy squared cos x squared y squared. Alright? Oh wait, we forgot the dy dx. Hold on. Cos x squared y squared dy over dx. So if we move everything down here, below here, it becomes dy over dx equals 1 minus 2xy squared cos x squared y squared over 2x squared y cos x squared y squared. Which is the answer that we got in the book. To prove that both answers are similar, I'm going to go and put it into a similarity calculator to prove that both are similar. Yeah. It's 12. Never mind that. 12:30 is the final point. Okay. But anyway, here both answers are acceptable. Here both answers are acceptable because both answers should equal to the same thing. This and this equal. There's just a very different working. That's all. So that's question 4. Everyone's alright? So holding on. Hello? Sekejap Lip, tak nampak. Kenapa Ini. Okay. Sekejap Lip, besok kau balik kau apa Lip? Esok No pula. petang atau malam baru sampai. No. Huh? Later than that. No? When? Later than that. It depends on the traffic. Huh? It depends on the traffic condition. We can't predict. Yalah, so I say petang atau malam lah. Esok petang atau esok malam. Yeah, if you arrive at your college at 11 o'clock at night, then you want to do class. No class tomorrow. Everything on Wednesday is not from the same thing. Okay. So there is a high chance that there won't be class tomorrow. We'll see how it goes. Hopefully the traffic tomorrow will be okay and I arrive in the evening. If I arrive at night, there's a high chance that I won't do class. But you can still come to my room before I go to sleep and then just ask me quick questions, like maybe 5 minutes or so. But don't take too much of my time, alright? Alright, got it.
Anyone else has any other questions? No, I guess. No. Alright. If that's the case, then I wish you farewell. Thank you. Lip. Oh, wait, what is it? Untuk graph tadi tu kan, Ah, yang biasa akan keluar sin dengan cos kan? biasanya sin dengan cos. Biasanya sin dengan cos awak kena ingat yang bukan dia keluar, tapi dia bagus kalau awak ingat yang apa value dia. Jadi kalau tadi cos pi sama dengan -1, cos 2 pi sama dengan 1. Ingat value-value basic tu. Kalau ingat cara nak lukis graph pun boleh juga. So lagi senang just pergi Desmos, tulis yang kau tulis tadi je lah kan. And then try untuk tengok. Itu lagi senang. Lepas tu kalau boleh ingat bentuk graph tu supaya kalau dia keluar dalam soalan awak boleh apply terus. Faham. Nanti kalau sepatutnya kita tak ambil kalkulus 2, tapi kalau ada ambil kalkulus 2 juga, saya rasa kita akan belajar cara nak lukis graph. Jadi tak ada. Satu minit. Yelah, tapi kalau kita belajar kalkulus 2 juga, besar kemungkinan kita akan belajar cara nak lukis graph. Jadi nak ingat bentuk-bentuk basic macam tu memang kena buat. Lepas tu awak kena ingat macam mana nombor-nombor dekat tempat-tempat graf yang berbeza akan panjang pendekkan graf. Cara dia akan how the graph is going to stretch and squash with the different numbers. That you have to remember as well if you will learn. So I'm just telling you as a preparation. For now, it will be good if you memorize the sin and the cos. Faham. Anything else? Tak ada Lip. Tak ada. Alright. Yang ni kau upload kat YouTube tak? Yeah. I'm live streaming to YouTube as usual. Alright. Thank you, Lip. Alright. If there's anything else, you're all free to go. I also need to go clean up and get to bed. Thank you. See ya. Bye. Bye. Okay, then we add this from here.